Datuk, yang, Datuk Pengusi yang memberikan peluang kepada saya untuk menyertai perbahasan peringkat catatan kuasa untuk Kementerian Kewangan. Sebelum saya memulakan perbahasan saya, ingin saya mengalung-alungkan kedatangan guru besar, guru-guru dan murid Sekolah Kebangsaan Wawasan Seremban 2 di bawah Parlimen Rasa. Jadi orang Rasa tengok wakil rakyat dia berbahas. Jadi minta Datuk Pengusi kalau boleh 2-3 minit tambahan. Tak apa, nanti hujung nanti kita minta. Datuk Pengusi, perkara pertama yang saya nak sebutkan adalah berkenaan dengan butiran 020500 dibawah tajuk subsidi dan bantuan tunai. Kalau kita lihat pada belanjawan 2025 sebanyak 35.2 bilion. Kali ini kurang iaitu 29.7 bilion. Saya memahami kenapa kurang sebab penyasaran subsidi. Kita tak nak yang warga asing dan sebagainya yang tak layak terus menikmati subsidi sebelum ini. Sebab tu kurang. Cuma saya nak sebut di sini. Ketika Yamak Bomak PMX membentangkan belanjawan 2026, beliau sebut penjimatan subsidi disebabkan penyasaran subsidi 15.5 bilion. Maksudnya di sini, saya nak tanya kerajaan. Nanti Kementerian Kewangan bila gulung nanti, apakah kalau kita tak buat penyasaran, subsidi untuk tahun ni patutnya mencecah lebih 45 bilion. Adakah ini benar? Ataupun ada formula penyiraan yang berbeza. Dan berkenaan dengan 29.7 bilion untuk subsidi di bawah uh, ni, saya rasa STA antara yang utama, sumbangan tunai ramah, STA dan juga SARA, mungkin dalam 15 bilion. Bagaimana dengan yang lain? Sebab yang kami dimaklumkan secara jelas adalah STA dan SARA 15 bilion. Bagaimana dengan subsidi untuk bioelektrik, untuk diesel, untuk RON95? Sebab saya nak jelaskan di sini dan saya harap kerajaan boleh terus menghebarkannya bahawa kerajaan Malaysia Madani yang kita ada menyasarkan subsidi dan tidak memansuhkan subsidi daripada ada anasir-anasir tertentu yang cuba ha, mengelirukan rakyat mengatakan bahawa kerajaan memansuhkan subsidi. Itu tidak benar. Itu kita hanya menyasarkan semula kepada golongan sasar yang layak untuk menerima subsidi. Jadi saya mohon, bagaimana pecahan 29.7 bilion tersebut. Dan berkenaan dengan Sarah, Datuk Pengusi, saya dimaklumkan setakat ini ada 8,400 kedai yang terlibat, yang boleh, ya, mana rakyat Malaysia boleh gunakan Sarah untuk membeli barangan keperluan. Bertambah, cuma saya nak tanya, bagaimana dengan peniaga-peniaga kecil yang mungkin tidak mempunyai premis kekal tetapi lebih kepada di pasar pagi tapi dia jual barangan keperluan barangan runcit dia ada jual apa nama uh, barangan biasa yang yang boleh dibeli gunakan wang sara tersebut jadi macam mana dengan boleh tak kerajaan keluarkan satu skim khas khas untuk peniaga-peniaga kecil yang tak ada premis tetapi mereka ni lah saya rasa yang wajar diberikan bantuan kita nak bantu rakyat dan kita nak bantu peniaga kecil. Kita tak nak, sebab setakat ni yang saya nampak, pasar raya besar banyak dapat. Ataupun kedai runcit yang mempunyai rangkaian. Ah, beratus, beribu cawangan di seluruh negara, itu dapat. Ah, itu tak apalah, rezeki dia, peniaga. Pakai dengan peniaga kecil ni? Kalau boleh, biar golongan ni juga mendapat ah, limpahan daripada inisiatif SARA, daripada kerajaan, supaya peniaga kecil ni turut mendapat impak dan dibantu. Perkara kedua. Yang bermasa. Yang, rasa. yang rasa. Saya tak dapat bagi kawan sebab Datuk Pengurusi tak bagi tambahan. Kalau Datuk Pengurusi bagi masa tambahan, saya bagi. Perkara kedua yang saya nak sebutkan adalah di bawah putiran 060300 fee untuk lembaga hasil dalam negeri. Setiap tahun 2 bilion. Kita tahu lembaga hasil dalam negeri ada struktur organisasi dia. Saya nak tanya. Ada tak kerajaan mengaudit? Dia kena audit juga, LHDN. LHDN audit kita. LHDN audit pembayar cukai ada tak kita audit dia dan ada tak uh, pertambahan kaki tangan dan sebagainya supaya 2 bilion ni berbaloi dan bagaimana tugasan mereka untuk memastikan ya yes, setiap kutipan cukai itu uh, dapat dilakukan yang dengan baik dan saya nak tanya juga kerajaan sebab kali ini kerajaan memberikan pelepasan 10000 sebelum tu 6000 untuk anak-anak OKU -anak yang terlibat ya yeah, pelepasan cukai. Jadi berapa kekurangan cukai yang saya sokong pelepasan RM10,000 Cuma kekurangan tu berapa Dan begitu juga dengan pelepasan cukai Untuk yang apa Yang ada anak Untuk nursery dan sebagainya Sebab saya ada anak Saya pun sebab, seperti mana uh, Parents yang lain ingin tahu keadaan ini Dan uh, Datuk Pengurusi Landing Perkara terakhir yang saya nak sebutkan Adalah perkenaan dengan 050200 Pengurusan wang tidak dituntut ada bajet 13 juta seperti sebelumnya, saya nak tanya, apakah status? Apakah status agensi ini? Sebab dia tak ramai kaki tangan. 71 orang saja saya nampak bilangan jawatan. Jadi berapakah jumlah wang tidak dituntut oleh rakyat Malaysia dan ada tak apa-apa cara untuk menghebagannya kepada waris yang sah ataupun pemilik yang sah supaya jumlah apa jumlah wang yang tidak dituntut tu boleh dikurangkan pada masa-masa akan datang. Jadi sekali lagi saya sangat terima kasih kepada Datuk Fungsi atas peluang yang diberikan. Terima kasih Yang Berhormat Rasa, saya jemput Yang Berhormat